Selamat malam dan salam sejahtera yang dihormati Tuan Teng Chi Kiong, Managing Director Premier Motor Seremban Berhad, selaku importer dan pengedar Wuling Motor Kepulauan dari Solan. Tuan Teng Chi Hal, pengarah Premier Motor Force Seremban Berhad. Yang dihormati Tuan Jerry, Presiden Wali, dan juga Tuan Prabu Santa Rizki selaku Ketua Pelaksana Wuling 23 Negara Borneo 2023. Ucapkan ke majlis Wuling Year End Gathering 2023.